Sewaktu zaman Empayar Uthmaniyah, Palestin adalah sebuah kawasan majoriti berpenduduk Muslim. Setelah kejatuhan Empayar Muslim yang gagah ini, wilayah Palestin ditadbir oleh pihak British yang menyokong penubuhan negara Israel dalam wilayah Palestin. Sokongan penubuhan negara Israel ini telah dibuat menerusi pengisytiharan Balfour pada tahun 1917. Semenjak itu, pemindahan penduduk Yahudi ke Palestin semakin bertambah dari tahun ke tahun. Pada tahun 1936, pihak Arab memberontak ke atas pihak British dan Yahudi. Pentadbir British menggubuhkan Suruhanjaya Peel bagi mengenal pasti masalah yang mendorong ke arah terjadinya pemberontakan ini. Hasil dapatan Suruhanjaya ini menyebut bahawa konflik terjadi kerana kedua-dua pihak Arab dan Yahudi ingin mentadbir tanah yang sama. Bagi mengatasi masalah ini, Suruhanjaya Peel kemudiannya mencadangkan agar Palestin dibahagikan kepada dua wilayah, iaitu wilayah untuk negara Arab Palestin dan negara Yahudi Israel. Masyarakat Yahudi menegaskan Palestin ialah tanah tradisi mereka, suatu kenyataan yang ditolak keras oleh dunia Arab. Atas dasar ini, Palestin tidak bersetuju dengan plan penyelesaian dua negara, mengakibatkan pertikaian tidak berkesudahan sehingga ke hari ini. Ini juga telah menjerumus kedua belah pihak ke kancah pertelingkahan sepadan dan wilayah negara masing-masing.